Perkenalkan, saya Zaim. Hai, saya Vel. Saya Michelle. Dan nama saya Auliatul. Kami dari SMP Merapok. Kau buat apa duduk kat situ? Aku tengah fikir ni. Kau ingat tak apa jadi tadi pagi? Sesi perhimpunan kita pada hari ini dibatalkan. Ha, fikirlah sesuatu Zaim. Takkan setiap kali hujan, perhimpunan kita ditangguhkan. Nantilah aku fikir. Banyaknya botol plastik terbuang. Kau buat apa tu? Tip sampah lah. Botol basah tak dapat duduk. Vel, saya ada idea. Jom. Nama produk kami EPC. Produk ini menggunakan plastik yang telah dicairkan dan membentuk 3 bentuk berbeza yang kemudiannya dapat dicantum bagi membentuk sebuah kerusi. EP chair menggunakan plastik terbuang seperti botol-botol yang dicairkan kemudian mengeras mengikut acuan. Selain itu, EP chair juga dapat menjimatkan ruang kerana boleh dipecahkan kepada 3 bahagian. Samping itu, kerusi ini juga dilengkapi dengan cushion yang diperbuat daripada kertas dan beg plastik terbuang untuk menambah keselesaan pengguna. Ini lakaran produk kami. Senarai bahan dan anggaran kos.